Prihatin terhadap golongan B40, MBPJ telah menganjurkan program Jom Shopping Kembali ke Sekolah bagi membantu golongan kurang berkemampuan menyediakan kelengkapan peralatan persekolahan. Program ini merupakan salah satu tanggungjawab dan sumbangan khidmat sosial daripada MBPJ bagi menjaga kebajikan penduduk di bawah program pembasmian kemiskinan bandar PPKB. Sebanyak 65 buah keluarga penerima yang berdaftar di bawah PPKB telah menerima baucer bernilai RM300 untuk membeli peralatan persekolahan seperti uniform, baju, kasut, beg dan lain-lain. Majlis penyerahan sumbangan telah disampaikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Muhammad Azhan Muhammad Amir. Turut hadir Timbalan Setiausaha Pengurusan Encik Aznan Hassan, Timbalan Setiausaha Pembangunan Tuan Insinyur Ismail Syafi'i, ahli-ahli majlis MBPJ serta kakitangan MBPJ. Susulan kejadian banjir kilat yang berlaku di beberapa tempat di kawasan PJS pada 7 Mac 2022, MBPJ telah bertindak membantu mangsa-mangsa banjir melakukan kerja-kerja pembersihan dan membuang takungan air banjir di beberapa buah rumah dan pembersihan jalan di kawasan yang terjejas. Antara kawasan yang terlibat adalah di Taman Buana Perdana, sebahagian jalan PJS2/1, sebahagian jalan PJS2/3 dan PJS2C/10 serta Taman Sri Manja. Kerja-kerja pembersihan ini telah dilakukan oleh skuad pantas MBPJ bersama-sama Jabatan Teknikal Majlis dan anggota sukarelawan MBPJ yang dilengkapi dengan kelengkapan logistik untuk kerja-kerja pembersihan dijalankan. Kajian lebih terperinci sedang dilaksanakan oleh pihak perunding yang dilantik oleh majlis untuk mengenal pasti masalah dan tindakan yang akan diambil dengan mengambil kira data pasca bencana yang berlaku pada Disember 2021. Dalam pada itu, pada 13 Mac 2022 lalu, MBPJ dengan kerjasama penduduk telah mengadakan program gotong royong kawasan lapang Taman Buana Perdana yang terjejas akibat banjir kilat. Turut hadir program gotong royong Tuan Muhammad Azhan bin Muhammad Amir, Datuk Bandar Petaling Jaya, Yang Berhormat Tuan Syamsul Firdaus bin Muhammad Supri, Adun Taman Medan, Norah binti Mansur, Ahli Majlis Zon 17 serta penduduk Taman Buana Perdana. Dalam usaha membantu usahawan mikro atau penjaja agar tidak ketinggalan dan terus berdaya saing dalam perniagaan masa kini, MBPJ telah melancarkan Pelan Strategik Pembangunan Usahawan Petaling Jaya 2021-2030 bagi meningkatkan pembangunan keusahawanan selaras dengan perkembangan teknologi semasa. Maka dengan itu, majlis telah membangunkan garis panduan yang memfokuskan kepada empat strategi utama, iaitu menambah baik infrastruktur dan penempatan usahawan, membangunkan modal insan usahawan, memperkukuh ekonomi usahawan berdaya tahan dan memantapkan kecekapan sistem penyampaian perkhidmatan untuk keberkesanan institusi dan pembangunan usahawan. Sebanyak 3 kursus percuma ditawarkan berkaitan asas keusahawanan dan kaedah mengaplikasikan perniagaan ke arah pendigitalan dengan kerjasama Yayasan Hijrah Selangor, Rantaian E-Bekalan Digital Selangor, SELDEC dan Institut Keusahawan Negara Berhad, INSCAN. Dalam pada itu, MBPJ memperkenalkan sistem headcount menggunakan fungsi infra merah di 2 lokasi bazar di Kelana Jaya dan Kota Damansara bagi memantau pematuhan tata cara pematuhan piawai SOP kawalan wabak COVID-19. Sistem ini juga dilengkapi dengan paparan papan pemuka atau dashboard di pintu masuk Bazar Ramadan bagi memaparkan maklumat keberadaan pengunjung dan maklumat tersebut akan digunakan oleh majlis serta agensi-agensi kerajaan seperti PDRM, KKM dan lain-lain agensi dalam pematuhan SOP. Majlis pelancaran telah dirasmikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Muhammad Azhan Muhammad Amir. Turut hadir sama timbalannya, Puan Town Planner Hajah Sharifah Marhaini Said Ali. Seramai 44 kakitangan MBPJ telah dinaikkan pangkat di dalam satu majlis yang diadakan pada 10 Mac 2022 bertempat di Bilik Gerakan
ibu pejabat MBPJ. 8 orang pegawai telah dinaikkan pangkat secara hakiki berdasarkan prestasi cemerlang dan menepati syarat-syarat lain berdasarkan asas-asas dalam Pekeliling Perkhidmatan Bilangan 7 tahun 2010. Manakala 36 lagi kaki tangan dinaikkan pangkat berdasarkan kecemerlangan time base kali pertama TBK1 yang telah berkhidmat 13 tahun berasaskan kecemerlangan sebagai insentif dan penghargaan kepada kaki tangan yang setia berkhidmat di MBPJ. Majlis juga ingin mengucapkan tahniah kepada Tuan Insinyur Ismail bin Syafi'i yang telah dilantik sebagai Timbalan Setiausaha Pembangunan MBPJ berkuat kuasa pada 1 Mac yang lalu. Syabas dan tahniah diucapkan. Bersempena dengan sambutan Hari Kesedaran HPV Sedunia atau International HPV Awareness Day dan Hari Wanita, Majlis dengan usaha sama Rus Foundation menganjurkan program saringan pangkal rahim atau cervical screening secara percuma kepada golongan wanita khususnya untuk komuniti Petaling Jaya. Tujuan program ini diadakan adalah untuk memberi kesedaran dan menggalakkan golongan wanita agar sentiasa prihatin terhadap penjagaan kualiti tahap kesihatan masing-masing, terutamanya berkaitan kanser serviks yang jarang mendapat perhatian sewajarnya. Program ini telah dirasmikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Muhammad Azhan Muhammad Amir. Pada 22 Mac 2022, Majlis Bandaraya Petaling Jaya telah menerima 3 penganugerahan pengiktirafan Diamond bagi pencapaian pengurangan pelepasan kesan rumah hijau atau GHG di Majlis Anugerah Bandar Rendah Karbon 2021 di Hotel Equatorial Plaza KL. Kawasan-kawasan yang telah terpilih pengiktirafan Diamond di Petaling Jaya adalah Pusat Bandar Petaling Jaya, kategori Zon Rendah Karbon, Menara PJX HM Shah dan Menara Salcom PJ, kategori Rakan Kongsi Rendah Karbon. Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Muhammad Azhan Muhammad Amir telah hadir menerima penganugerahan tersebut yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air. Tahniah diucapkan. Pada 25 Mac 2022, telah berlangsungnya perasmian pasar PJ kita at Sri Damansara yang disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Amiruddin bin Syari, Datuk Menteri Besar Selangor. Pasar PJ kita at Sri Damansara merupakan pasar awam yang ke-9 di Petaling Jaya. Namun ia merupakan projek pasar dan medan selera awam pertama yang menggunakan pendekatan yang lebih moden, inklusif dan kondusif selari dengan matlamat pembangunan mampan PJ SSR 2030. Bangunan pasar PJ kita at Sri Damansara ini mempunyai kelengkapan infrastruktur dan kemudahan mesra OKU, teratur dan bersistematik. Bangunan ini juga mempunyai 48 lot gerai pasar basah dan kering, 18 unit medan selera, 9 unit gerai pelbagai, 1 unit pejabat pengurusan MBPJ, kemudahan asas lain seperti lift, tandas dan surau turut disediakan. Mengakhiri paparan video edisi kali ini, bersama-sama kita saksikan rangkuman program anjuran ahli-ahli majlis MBPJ. Pusat Berdaya Wanita PWD Dun Seri Setia dengan kerjasama Pejabat Ahli Majlis Zon 4 MBPJ, Persatuan Integrasi Usahawan Selangor dan Pusat Kaunseling Komuniti Petaling telah melaksanakan program memasak chicken chop dan koktail buah-buahan untuk penduduk Zon 4. Program ini untuk menambah pengetahuan dan membantu peniaga kecil untuk meningkatkan jualan. Turut hadir Ahli Dewan Negeri Seri Setia Yang Berhormat Tuan Halimi Abu Bakar dan Ahli Majlis Zon 4 Encik Anwar Nekan. Pada 17 Mac 2022, telah berlangsung program Intelek Asuhan Rohani untuk pelajar sekolah rendah yang berisiko terjebak dengan masalah sosial. Pelbagai aktiviti dijalankan seperti ice breaking, sesi kaunseling, eksplorasi minda dan sebagainya.
Program ini telah dirasmikan Ahli Majlis Zon 4, Encik Anwar Nekan, yang diiringi Ketua Unit Pencegahan AADK Daerah Petaling Jaya, Encik Syahril Nizar Nordin. Pada 16 Mac 2022, Majlis Perwakilan Penduduk MPP Zon 13 telah menganjurkan program edaran kotak makanan MPP Zon 13 di Pejabat Ahli Majlis Zon 13 Sunken Plaza. Program ini bertujuan untuk meringankan bebanan komuniti di Zon 13 yang terkesan akibat COVID-19. Program telah dirasmikan oleh Ahli Majlis Zon 13, Encik Eng Yi Min. Ahli Majlis Zon 13, Encik Eng Yi Min telah turun padang menyampaikan sumbangan beg sekolah kepada keluarga yang kurang berkemampuan yang telah dikenal pasti sekitar Zon 13 untuk menampung perbelanjaan mereka menghadapi sesi persekolahan yang baru. Ahli Majlis Zon 15, Puan Ermi Mariana Saadun telah menganjurkan program gunting dan cuci rambut di Salon Azula, Hub Bas Jalan Osman Petaling Jaya yang telah disertai oleh 33 orang wanita. Program gunting dan cuci rambut dijalankan mengikut temu janji yang telah ditetapkan demi menjaga SOP penularan COVID-19. Pada 5 Mac 2022, MPP Zon 15 telah menganjurkan program lawatan kejiranan ke Pusat Pemprosesan Minyak Terpakai di Jalan 3/61, Seksyen 3 Petaling Jaya yang telah disertai seramai 10 orang wakil KRT Flat PKNS Taman Dato' Harun. Peserta lawatan diberi taklimat mengenai cara memproses minyak terpakai dengan cara yang betul untuk menjaga alam sekitar. Pejabat Ahli Majlis dan MPP Zon 17 telah menganjurkan operasi bersepadu lokaliti kes denggi di KRT Taman Medan Baru, PJS 3. Program ini diadakan susulan kes denggi yang meningkat sejak berlakunya banjir besar pada Disember 2021. Program telah dirasmikan oleh Ahli Majlis MBPJ Zon 17, Puan Nora Mansor. Ahli Majlis Zon 17, Puan Nora binti Mansor dengan kerjasama Persatuan Penduduk PJS 1 South Avenue telah menganjurkan program Ngopi Pagi Community bersama Datuk Bandar Petaling Jaya di Padang Permainan Jalan PJS 1/47 Petaling Utama. Program telah dirasmikan oleh Timbalan Setiausaha Pengurusan MBPJ, Encik Aznan Haji Hasan. Pejabat Ahli Majlis dan Majlis MPP Zon 17 dengan kerjasama Persatuan Sentuhan Ehsan telah menganjurkan kursus pengurusan jenazah Muslimat di Surau Al-Istiqlal Pangsapuri Permai Petaling Utama. Program ini bertujuan untuk memberi pendedahan kepada peserta berkenaan cara-cara menguruskan jenazah dan memberi kesedaran kepada semua peserta. Program telah dirasmikan oleh Ahli Majlis MBPJ Zon 17, Puan Nora binti Mansor. Ahli Majlis Zon 18, Encik Ahmad Akhir Pawan Chi telah merasmikan Hari Apresiasi Sekolah Rendah Agama Taman Dato' Harun yang diadakan pada 23 Februari 2022. Majlis ini bertujuan untuk memberi penghargaan kepada murid-murid yang cemerlang dalam akademik dan cekal walaupun terpaksa menempuhi sesi persekolahan semasa pandemik COVID-19. MPP Zon 18 bersama KRT Taman Maju Jaya telah menganjurkan program gotong royong untuk memupuk kesedaran, menjaga kebersihan serta menerapkan nilai perpaduan dalam komuniti setempat. Seramai 75 orang penduduk turut serta membersihkan longkang, semak samun dan mencuci koridor flat. Ahli Majlis Zon 18 juga turut menyumbangkan peralatan gotong royong kepada penduduk bagi melancarkan kerja-kerja pembersihan. Bertempat di perkarangan Dewan Serbaguna MBPJ Jalan SS5A/15 Kelana Jaya, telah berlangsung program membuat sayur sumbat dan Yong Tau Fu bersama wanita dan ibu tunggal sempena sambutan Hari Wanita 2022 anjuran Ahli Majlis Zon 21 Puan Rozazita Haji Ahmad. Bersempena Hari Wanita yang disambut pada bulan Mac, Majlis Perwakilan Penduduk MPP Zon 22 MBPJ dengan kerjasama Gereja St. Ignatius Catholic
dan Hidayah Center Foundation telah mengadakan program perkongsian mengenai ikon wanita bertajuk Mencontohi Maryam, Ikon Wanita Sepanjang Zaman. Seorang ikon wanita yang bermaruah, gigih, berintegriti yang wajar dicontohi oleh setiap wanita. Pada 16 Mac 2022, telah berlangsung kelas tadabbur Al-Quran untuk wanita secara dalam talian, anjuran bersama Ahli Majlis Zon 22, Puan Rahibah Cik Omar dan Pertubuhan Ikrar Malaysia. Kuliah disampaikan oleh Profesor Madya Dr. Sofia Syamsuddin, Pengarah Jabatan Al-Quran dan Sunnah, Universiti Islam Antarabangsa. Program ini akan dijadikan acara bulanan dalam kalender aktiviti Zon 22. MPP Zon 24 telah menganjurkan program gotong royong di Surau Al-Azhar Desa Mentari sempena menyambut kedatangan bulan Ramadan 2022. Program gotong royong ini telah dirasmikan Ahli Dewan Negeri Seri Setia Yang Berhormat Tuan Halimi Abu Bakar dan diiringi Ahli Majlis Zon 24 Encik Rizwan Ahmad. Pada 22 Mac 2022, Ahli Dewan Negeri Seri Setia Yang Berhormat Tuan Halimi Abu Bakar telah merasmikan program gotong royong bersama Persatuan Penduduk Rumah Pangsa Taman Desa Ria Fasa 5A Petaling Jaya, anjuran Ahli Majlis Zon 24 Encik Rizwan Ahmad. Sekian, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua warga kerja Wanita Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Sempena Hari Wanita seluruh dunia hari ini, saya menzahirkan ucapan selamat Hari Wanita kepada semua kaki tangan wanita MBPJ. Anda adalah permata dan serikandi keluarga dan masyarakat. You can't spell hero without her. Selamat menyambut Hari Wanita Sedunia.